Kita teruskan dengan lintas langsung dari RTM Sarawak. Terus bersama Bumawin di sana. Silakan. Baik, terima kasih Fiona di Angkasa Puri. Salam sejahtera dan selamat pagi. Sarawak menyatakan sokongan bagi beberapa rang undang-undang RUU yang akan dibentangkan di Parlimen bagi sesi Julai nanti. Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani Datuk Salahuddin Ayub berkata RUU tersebut adalah rang undang-undang perikanan pindaan 2019, RUU baja, RUU kualiti benih tanaman dan RUU biosecurity tumbuhan. Beliau berkata di bawah RUU Perikanan Pindaan 2019, ia adalah bagi membolehkan nelayan-nelayan yang memiliki kapal besar menangkap ikan di laut lepas seperti Lautan Pasifik atau Lautan Hindi. Dan ini akan merancakkan lagi industri perikanan dalam negara kita dan telah banyak permintaan daripada big players dalam industri ini supaya kita dapat untuk memperkukuh dan memperkasa industri perikanan dan kita akan dapat mencapai objektif mengurangkan lagi kebergantungan import kita khususnya dalam ikan dan bila big vessel ini dapat pergi ke laut lepas ke high sea ini. Sementara itu, bagi RUU baja, RUU kualiti benih tanaman dan RUU biosecurity tumbuhan, ia diharap dapat mengawal mutu baja, benih dan tanaman. Dengan akta-akta yang akan kita bawa ini, akan dapat mengawal mutu baja kita, mutu benih kita dan mutu segala tanaman kita. Pemilihan baja dan benih yang sesuai adalah penting dalam menghadapi cabaran baharu industri pertanian. Di samping itu, di bawah RUU biosecurity tumbuhan pula adalah penting bagi memastikan rakyat menikmati bahan makanan yang selamat untuk dimakan. Sementara bagi isu penggunaan benih kultur tisu bagi variety nanas MD2 di Malaysia, ia akan dikawal memandangkan permintaan menggalakkan bagi industri berkenaan. Jelas Datuk Salahuddin Ayub, kawalan itu penting memandang kementerian telah menandatangani protokol nanas dengan negara China. Kita melihat potensi pada masa akan datang dan yang penting adalah kita akan mengawal pengeluaran tisu culture ini yang kemungkinan tidak menepati dan tidak sampai pada tahap buah itu adalah dia benar-benar dia ada MD2 atau tidak. Ya. Jadi ini mungkin boleh berlaku dan telah pun berlaku. Muka sama, bentuk sama tapi bukan MD2. Ini perlu juga kita kawal. Datuk Salahuddin Ayub memberitahu pada sidang media selepas mengadakan kunjungan hormat ke atas Ketua Menteri Sarawak, Datuk Patinggi Abang Johariton Openg di Wisma Bapa Malaysia Kuching. Dalam pada itu, Datuk Salahuddin menafikan Kerajaan Sarawak akan menyerahkan tanah seluas 600,000 hektar seperti yang dilaporkan dalam akhbar baru-baru ini. Yang berhormat. Jelas beliau, kerajaan negeri bersedia untuk bekerjasama dengan mana-mana pihak bagi memajukan tanaman kontan bagi menggantikan tanaman kelapa sawit. Yang berhormat, Ketua Menteri Sarawak telah meluluskan 2,000 ekar bagi fasa 1 di Lingga, Seri Aman. Ia merupakan usaha kerajaan menjadikan Sarawak dan Malaysia mengeksport beberapa tanaman dalam masa terdekat. Justeru itu, satu jawatan kuasa khas bersama kerajaan negeri akan dibentuk bagi mengenal pasti jenis tanaman yang akan ditanam di atas tanah itu nanti. Yang berhormat. Sementara itu, pada program berasingan, Datuk Salahuddin Ayub memaklumkan Medan Niaga Satok di Kuching akan terus menjadi batu lonjatan kepada usahawan baharu untuk mula bergiat dalam bidang perniagaan. Ini peluang-peluang yang kita berikan untuk mereka sama ada berniaga dan memasarkan bahan-bahan agro makanan yang dihasilkan oleh
petani-petani kita daripada seluruh negeri Sarawak khususnya. Justeru kementeriannya menerusi Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan FAMA akan terus memastikan ruang berniaga mencukupi untuk usahawan kecil. Pada masa sama, beliau menyambut baik cadangan naik taraf pasar tamu tersebut pada masa akan datang jika diperlukan. Dato' Salahuddin ditemui media pada lawatan kerja di Medan Niaga Satok sekaligus beramah mesra dengan usahawan di bawah kementeriannya. Seramai 246 peniaga terlibat dalam Bazar Ramadan FAMA Sarawak di Kuching, Betong, Sibu, Matu dan Limbang dengan sasaran nilai jualan sejumlah 1.1 juta ringgit berbanding RM992,000 tahun lalu. Pada satu lagi majlis berasingan, beliau juga berkesempatan menyampaikan sumbangan kepada 30 anak-anak yatim dari Laman Kasih dan Baitul Rahmah. Acara disusuli dengan majlis berbuka puasa bersama jabatan dan agensi kerajaan berkaitan pertanian termasuk para peniaga di bawah FAMA. Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan JKKP Negeri meminta pemilik lift dan eskalator yang berdaftar di bawah JKKP melantik firma yang kompeten FYK dan orang yang kompeten AOYK yang diiktiraf bagi menjalankan kerja penyelenggaraan ke atas jentera berkenaan. Pengarah JKKP Negeri Insinyur Dr. Nur Halim Hassan berkata, pemilik hendaklah memastikan kerja penyelenggaraan FYK dilakukan setiap bulan, manakala AOYK 3 bulan sekali bagi memastikan keselamatan pengguna dan mengelakkan sebarang kemalangan berlaku. Dari segi perundangan untuk makluman tuan-tuan, di bawah Akta Kilang dan Jentera 1967 yang dikuatkuasakan oleh pihak JKKP, setiap lift dan eskalator hendaklah memperoleh sijil perakuan kelayakan ataupun certificate of fitness yang dikeluarkan oleh pihak JKKP setelah melalui proses semakan reka bentuk, pemeriksaan dan sebagainya. Jelasnya, sijil itu hanya sah untuk tempoh 15 bulan, manakala untuk pembaharuan, jentera itu perlu melalui proses pemeriksaan semula bagi tempoh berikutnya. Beliau bercakap pada sidang media selepas majlis perasmian kempen keselamatan lift dan eskalator live peringkat negeri 2019 di Kuching. Kempen keselamatan lift dan eskalator bermula Sabtu lepas hingga 31 Mei ini di 8 lokasi termasuk Kuching, Sibu, Bintulu dan Miri. Anjuran JKKP diadakan selari dengan peningkatan pengguna jentera itu pada musim perayaan Gawai Dayak dan Hari Raya Aidilfitri selain meningkatkan kesedaran orang awam tentang cara penggunaan lift dan eskalator dengan betul. Pada sidang media sama, Insinyur Dr. Nur Halim memaklumkan statistik JKKP menunjukkan sebanyak 2,250 lift dan 850 yang aktif didaftar di bawah jabatan itu, manakala tahun lepas 6 kes kemalangan penggunaan jentera itu direkodkan di negeri ini. Justeru beliau menasihat orang awam berhati-hati dan mengawasi anak-anak agar sentiasa berada dalam keadaan yang betul dengan memastikan kaki berada di kawasan yang ditetapkan. Sarawak menjadi negeri pertama di Asia Tenggara dalam pengeluaran hidrogen menerusi pelancaran loji pengeluaran hidrogen bersepadu pertamanya dan stesen pengisian bahan api hidrogen di Kuching. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg memberitahu loji dan stesen bahan api itu adalah inisiatif kerajaan negeri, bukan sahaja dalam menghijaukan sektor pengangkutan di negeri ini, malah membekalkan tenaga bersih melalui bahan api rendah karbon. Dengan adanya loji itu, katanya Sarawak juga akan mengeksport bahan api itu ke luar negara dalam tempoh 10 tahun akan datang. Langkah ini bagi memberi pendapatan kepada kerajaan Sarawak dalam membangunkan ekonomi negeri sekaligus melaksanakan projek-projek pembangunan untuk manfaat rakyat bersama. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas pelancaran loji tersebut di Kuching. Dalam pada itu, beliau turut mendedahkan bahawa untuk permulaan Sarawak akan membuka 5 buah stesen tenaga yang membekalkan 3 jenis bahan api iaitu diesel, charge elektrik dan hidrogen untuk kenderaan awam.
Tambahnya, stesen itu akan dibina penghujung tahun depan dengan kos kira-kira RM15 juta setiap satu stesen yang akan dibangunkan oleh Petroleum Sarawak Berhad Petros. Beliau dalam pada itu memberitahu Kerajaan Sarawak menekankan mengenai aktiviti penyelidikan dan pembangunan dengan memperuntukkan sejumlah RM50 juta tahun ini. Daripada jumlah itu, katanya sejumlah RM10 juta diperuntukkan untuk penyelidikan berkenaan hidrogen. Bertugas dalam keadaan berpuasa dan tidak kira masa tidak menjejaskan komitmen warga kerja Jabatan Imigresen Bahagian Limbang untuk memberi perkhidmatan terbaik kepada pengguna. Peranan besar ini yang dimainkan oleh pegawai-pegawai Jabatan Imigresen yang bekerja di bahagian kaunter pasport yang berusaha memastikan aliran keluar masuk pintu sempadan berjalan lancar. Ketua Imigresen Bahagian Limbang, Kalsom Ahmad berkata, memahami situasi tersebut, pihak Jabatan Imigresen tetap menggerakkan operasi kaunter pasport sehingga pukul 12.30 malam walaupun tiba waktu berbuka puasa. Ini bagi mengelakkan berlaku kesesakan di pintu masuk sempadan, pada masa sama memberi keselesaan pengguna dan memudahkan mereka merancang perjalanan. Sekarang ini pun hampir waktu untuk berbuka puasa, jadi kaki tangan Jabatan Imigresen di pintu masuk tetap meneruskan tugas mereka dan akan berbuka puasa di kaunter. Jadi terima kasih kepada pegawai imigresen yang terus memberikan khidmat walaupun dalam keadaan yang begini. Semasa waktu berbuka pun kaunter memang kita tidak tutup, memang buka. Kalsom ditemui pemberita selepas meninjau operasi kaunter pasport dan pengagihan makanan kepada pegawai yang bekerja di kompleks ICQS Tedungan Limbang. Bagi Wan Ronald Nizam Abdullah dan Azrin Muhammad Saleh, bekerja dalam keadaan sedemikian tidak pernah membebankan diri mereka, jauh sekali mengeluh dengan tugasan hakiki itu. Walaupun dalam bulan puasa, kami di sini penjawat awam tetap juga masih buka kaunter dan berbuka di dalam kaunter demi menjalankan amanah kami sebagai penjawat awam yang berada di pos kawalan inilah. Kami masih bekerja walaupun dalam di bulan Ramadan dan juga ketika berbuka puasa. Masih tetap beroperasi seperti biasa. Turut diadakan selepas itu Majlis Iftar Anjuran Jabatan Imigresen Bahagian Limbang di Perkarangan Surau Darul Iman Kompleks ICQS Tedungan Limbang. Hadir memeriahkan majlis seluruh kakitangan Jabatan Imigresen Bahagian Limbang dan Lawas selain turut meraihkan ibu tunggal dan anak-anak yatim seramai 20 orang untuk menerima sumbangan Hari Raya. Polis Sarawak sedang mengesan seorang lelaki yang dikenali sebagai Hashim Muhammad, 37 tahun kerana dipercayai terlibat dalam satu sindiket penipuan tanah di Kuching. Menurut Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Komersil IPK Sarawak, Superintenden Mustafa Kamal Ghani Abdullah, suspek didakwa melakukan kesalahan itu pada Oktober 2015 atas satu penjualan tanah bernilai RM1.05 juta. Dalam laporan yang difailkan, seorang mangsa berumur 49 tahun, beliau telah diminta untuk membayar RM140,000 sebagai wang deposit bagi proses penukaran nama. Namun pada Oktober 2016, mangsa yang juga seorang kontraktor mendapati tanah tersebut masih belum ditukar milik selepas membuat semakan di Jabatan Tanah dan Servis Sarawak. Superintenden Mustafa yang dihubungi pemberita RTM meminta orang ramai yang mempunyai maklumat mengenai Hashim untuk menghubungi pihak polis di talian 013-372-1981 atau berhubung terus dengan Inspektor Hamizan Ismail di nombor 016-445-5695. Jelasnya, usaha mengesan suspek melalui hebahan media ini diambil selepas usaha mereka mengesan suspek di alamatnya tinggal 3 tahun lalu gagal. Agensi Anti Dadah Kebangsaan AADK Sarawak berjaya menahan keluarga dadah di Lunduk. Menurut Ketua Operasi AADK Jesnik Gindol, empat suspek termasuk seorang wanita itu ditahan di sebuah rumah di Lundu dalam operasi yang diadakan bermula pukul 8 pagi.
Tiga suspek lelaki merupakan adik-beradik, manakala wanita tersebut merupakan isteri kepada salah seorang suspek lelaki yang berada dalam lingkungan umur 20 hingga 30-an. Saringan air kencing mendapati suspek positif dadah jenis syabu metafetamin dan kes disiasat di bawah Seksyen 3-1 Akta Penyakit Dadah Rawatan dan Pemulihan 1983. Pihak bomber terpaksa berjalan kaki sejauh 4 km sebelum menemukan seorang mangsa yang dilaporkan sesat di hutan di kampung Menjelin, Bekendu tengah hari semalam. Menurut Ketua Jabatan Bomber dan Penyelamat Zon Miri, Penguasa Kanan Bomber 1, Lau Poh Kiong, operasi mencari dan menyelamat mangsa telah digerakkan selepas menerima panggilan kecemasan pada pukul 12.44 tengah hari. Pasukan bomber bersama jentera dan unit perkhidmatan bantuan kecemasan perubatan EMRS dari Balai Bomber dan Penyelamat Miri Central mengambil masa hampir sejam perjalanan untuk tiba di lokasi pada pukul 1.40 tengah hari yang terletak 45 km dari Bandaraya Miri. Katanya mangsa Lee Jun Chiu, 39 tahun, telah dijumpai dalam keadaan selamat di kawasan hutan tidak jauh dari kebun yang mereka bersihkan. Mengesahkan demikian dalam satu kenyataan, Lau berkata operasi mencari dan menyelamat mangsa turut disertai 3 anggota polis dan ditamatkan pada pukul 4 petang. Baik, saudara, setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N7 pagi ini. Untuk berita seterusnya, kembali kepada Fiona di Angkasa Puri. Silakan. Baik, Buma, terima kasih untuk laporan itu.